Okey. Azab kubur yang kedua adalah yang tadi tu pengadu domba, an-namimah. Yang kedua ghibah, pengumpat. Tapi an-namimah lebih berat, lebih dahsyat daripada pengumpat. Kalau saya dengan hajah mengumpat imam, hajah. Kalau saya dengan hajah mengumpat imam, imam tak tahu, imam okey je jumpa kita, betul tak? Senyum, kita pun senyum balik. Lepas tu isi imam buat nasi minyak hantar pada kita, okey. Sebab pengumpat berdua saja. Tapi yang bahaya kalau imam bagi saya nasi minyak, tapi hajah tak dapat nasi minyak dari imam. Hajah tak puas hati, hajah pergi beritahu imam. Imam bagi pada Ustazah Asma nasi minyak. Ya, imam tahu tak Ustazah dia cakap belakang pasal imam. Ini yang dikatakan pengadu domba. Walaupun memang betul saya buat, memang betul saya mengatai imam, memang betul saya mengumpat, tetapi Nabi kata apabila sampai suatu berita aib tentang saudaramu kepada kamu, berhentilah setakat kamu. Berhenti. Subhanallah. InsyaAllah sekarang kita nak edarkan, kita nak buat pelancaran dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Kita lancarkan tabung derma untuk masjid kita, untuk pusat dakwah kita, masya-Allah. Mudah-mudahan kita akan beri satu nilai yang tinggi. Janganlah ikut perangai Qabil. Qabil dia pilih paling kurang sekali. Ikutlah perangai Habil. Habil beri jumlah yang binatang paling baik, paling gemuk, paling sihat. Dan sedekah Habil diterima, sedekah Qabil ditolak oleh Allah. Jadi bila kita nak bersedekah, jangan lagi beri nilai yang paling rendah sekali. Yang paling banyak RM1 lah nanti kita tengok. Orang kalau makcik-makcik, ada orang nak bagi RM1, makcik pun tak nak. Makcik ni saya bagi RM1 buat belanja makan, baik tak payah bagi kalau RM1. Kita pun tak pandang RM1. Tapi bila bersedekah, kita kata yang penting ikhlas. Allah tahu kita bersedekah tu ikhlas kerana cintakan Allah ataupun cintakan duit. Jadi janganlah kita ni kalau mampu, tak mampu RM1 tu dah tinggi sangat, tak apa. Tapi Allah Maha mengetahui kita mampu atau tidak. Setiap sen, setiap jumlah kita ada. Ini sekadar pujuk, bukan marah ni ya. Tapi betul, sedekah yang boleh menaikkan kadar iman adalah sedekah yang kita beri satu nilai yang menguji keimanan. Adakah nak bagi RM1 ketak-ketak menguji iman? Tak. Tapi beri tinggi sikit, RM10, RM20, yang tu terasa. Tersilap bagi RM100 seminggu terasa. Ya Allah, kenapa aku bagi RM100? Aku terpedaya dengan Ustazah Asma cakap lagi. Seminggu dia teringat, kenapalah dia bagi RM100? Patutnya ambil baki tu. Subhanallah. Syaitan akan bisik-bisik. Sebab nak beri lagi tinggi nilai keikhlasan yang sedang kita berlawan. InsyaAllah. Siapa dah biasa bagi RM5, lama-lama dia dah tak rasa sayang RM5. Allah tarik rasa cinta terhadap RM5. Lama-lama dia naik RM10. Apa-apa sedekah RM10. Lama-lama dia tak rasa sayang dah RM10. Allah tarik rasa cinta terhadap RM10. Allah lipat gandakan lagi pahala-pahala. Allah lipat gandakan lagi rezeki-rezeki. Lama-lama dia naik RM20. Mula-mula ketar juga RM20. Ya Allah. Lama-lama selamba je. Apa-apa RM20. Lagi tak cukup RM20. RM5 je ni bang, ada lagi tak? Bagi RM20 lah. Lama-lama dah terbiasa, Allah tarik nikmat terhadap cintakan RM20. Akhirnya kita akan jadi nikmat duit ada di tangan je, bukan di hati. Sebab apa di hati adalah nikmat sedekah. Duit di tangan saja. Bila nikmat sedekah, iman makin meningkat. Kenapa? Beriman bahawasanya setiap sen yang dikeluarkan adalah untuk dinikmati di alam kubur. Dan itu kubur kita sendiri, kita nak design. Subhanallah, Allahu Akbar. Jadi tadi itu, dosa azab kubur yang ketiga ialah, Nabi sebut dalam hadisnya, dalam kitab Kompas Umat Akhir Zaman ni ada sebut, antara penyebab utama azab kubur adalah yang disebabkan kencing. Ini dah masyhur, kita dah selalu dengar ni. Azab kubur banyaknya disebabkan oleh air kencing. Ibu-ibu pernah dengar kan? Ada yang tak pernah, bela je muka. Jadi penting sangat ni kita tahu. Antara kaedah fiqh kita, Imam Syafi'i kita, mazhab Syafi'i kita, kaedah istibrak. Ada pendapat mengatakan wajib beristibrak. Istibrak ni maksud apa? Lepas buang air kecil, kita kena sabar sekejap. Kena duduk sama ada berdehem ataupun tekan-tekan sikit dekat abdomen bawah tu. Pernah tak kita bila buang air kecil, gaduh, terburu-buru, terus bangun, kita akan rasa macam nak terkencing lagi, macam tak sudah, lepas tu patah balik semula. Ada tu malah patah balik, dia terus je jalan. Tapi sebenarnya ada lagi saki baki air kencing tu, maka dia boleh jadi keluar setelah kita melakukan pergerakan. Berjalan ke tengah solat, rukun, sujud, dia keluar. Maka solat tak sah, maka wuduk pun terbatal. Ramai yang tak tahu rupanya di akhirat kelak keputusan solat kosong. Rasa dah banyak dah solat. Allahu Akbar. Dan disebabkan itu dia pergi kepada banyak perkara yang terkesan daripada hal berkaitan dengan kencing. Bak najis tersebar, duduk situ, duduk sini. Sebab itu kita kena latih anak kita. Istibrak tu antaranya berdehem. Dia bukan dehem dekat leher ni. Berdehem dekat leher tu, dehem nak tanya suami pergi mana. Suami keluar nampak senyap-senyap je kan. Dengar kita tak perasan, kita pun ham. Itu dekat leher je. Ini berdehem tu tekan perut, abdomen perut, supaya keluar saki baki akhir tu. Ada orang kata, "Ustazah, malulah nak berdehem." Tiba-tiba dalam tanda berdehem. Lagi-lagi kalau tandas awam, kan menyambut-nyambut pula orang kat luar. Ham. Contoh je lah ya. Tapi boleh juga dibuat ditekan-tekan di akhir-akhir bawah tu, bawah perut tu. Nanti akan keluar saki baki akhir. Dan saki baki akhir ni antara penyebab banyak penyakit yang melibatkan pundi kencing. Sebab dia sangat kotor, tapi terendap ataupun terpendap. Macam tu lah. Di kawasan tertentu. Yang tu paling kotor, paling berabuk, saki baki yang terakhir. Maka sebab itu Islam ini bukan hanya jaga kita dari sudut zahir kebersihan, tapi kesihatan dalaman semua merangkumi. Apabila sesuatu perkara yang diwajibkan, diperintahkan oleh agama Islam, mesti ada hikmah kebaikan dunia dan akhirat. Masya Allah. Jadi tiga tu. Namun bagi mereka yang istiqamah membaca surah Al-Mulk. Ada orang kata, "Ustazah, saya ni nak baca. Bila start je baca berapa ayat, tertidur. Tapi kalau buka telefon, tegang balik mata tu. Tak jadi nak tidur. Baca Al-Mulk tidur. Baca Al-Mulk tidur. Mujarab sungguhlah Ustazah. Baca Al-Mulk ni memang dia mudahkan kita tidur. Kalau ngantuk, baca lepas Isyak. Baca lepas Maghrib. InsyaAllah takkan tinggal. Lepas Maghrib, terus baca surah Al-Mulk. Boleh ke? Tak ada masalah. Baca terus. Oh, ingatkan kena baca sebelum tidur. Lepas baca terus tidur. Tak adalah macam tu ibu-ibu sekalian. Yang penting baca pada setiap malam sebelum kita nak tidur. Ataupun lambat lagi pun tak apa. Lepas Maghrib, dah solat Maghrib, waktu tu senang nak buat ibadah. Sebab apa? Nak tunggu Isyak. Kalau lepas Isyak, dah bagi salam, dah nampak mata dah kuyu, macam dah tutup cerita dah buat ibadah. Tapi antara Maghrib dengan Isyak, waktu tu waktu kita segar nak buat apa pun ibadah. Jadi insya-Allah cuba baca tu tulisan akhir tu. Jika berdoa dan baca surah Al-Mulk pun malas dan berat untuk istiqamah, masih keberangan untuk dapat husnul khatimah dan selamat daripada azab kubur. Kapal tidak akan berlayar atas darat, beras takkan jadi nasi jika tak ditanak. Kita cakap nak makan nasi ni habis tu dah masak belum berasnya, dah tanak belum? Tak tanak. Saya nak tanya, boleh makan tak nasi tu? Tak boleh lah. Kita ni, ya Allah berikanlah aku husnul khatimah, selamat daripada pada azab kubur, berdoa. Tapi mana usahanya? Nabi dah bagi tahu, Nabi sayangkan kita, Nabi sangat takut kita diazab dengan azab kubur. Nabi bukan suruh buat benda berat-berat. Baca surah Al-Muqadah biasa 10 ke 15 minit saja. Tetapi hikmahnya sangat besar. Selamat daripada azab kubur. Ketika itu tak ada siapa boleh tolong kita, suami ke, anak ke, siapa-siapa pun. Tetapi surah Al-Mulk, dia datang dalam bentuk perlindungan. Sekiranya ada malaikat nak azab, nak pukul, nak palu, tapi surah Al-Mulk telah melindungi. Sekiranya kubur itu nak melakukan himpitan, surah Al-Mulk akan melindungi. Ketika itu tidak ada apa-apa lagi. Jadi subhanallah, mudah-mudahan buku ini kadang-kadang anak cucu kita kalau cakap saja tak baca, dan kita tak tahu siapa mati dulu. Kita balik hujung minggu anak-anak berkumpul, ada nenek, atuk, dia suka manjakan anak cucu. Cucu lah, dia suruh nak cucu balik rumah atuk nenek. Nenek beli mainan, nenek beli makanan. Nak makan apa? Nenek beli. Kau main lagi. Esok bila kita meninggal, dia akan ingat, tengok kat nenek bila tengok cekedis ni, tengok kat Wan bila tengok mainan ni. Jadilah nenek yang berilmu sikit. Ilmu banyaklah kalau boleh. Mari sini Wan nak cerita sikit. Buku Ustazah Asma ni, kau main sempat kempen tu. Nenek nak bagi tahu ni hadis Nabi ni, cerita ni. Kubur boleh ni baca surah Al-Mulk. Pembaca surah Al-Mulk bila dalam kubur, surah itu masih lagi kedengaran awal sampai akhir. Allahu Akbar. Sekarang pilihan di tangan kita, nak tak kubur macam tu? Nak. Jadi apa yang kita boleh buat dan memang mampu buat, tinggal lagi tak mahu je, malas. Baca lepas surah Al-Mulk, jangan tindak. Subhanallah, ada atuk yang bijak. Bila balik je nenek bijak, mai sini nenek nak dengar baca Al-Fatihah. Mai sini atuk nak dengar baca An-Nas. Walaupun ulang yang sama, tak ada yang lain-lain. Sebab atuk nenek hafal yang tu je. Al-Fatihah 3 kul, lebih tak boleh. Subhanallah, saya nak bagi tahu kan, arwah ayah saya dah meninggal dunia ya. Dalam 2 tahun cukup bulan Ramadan. Meninggal 10 Ramadan pada malam Jumaat. Pada 2 tahun yang lepas cukup bulan Ramadan ni 2 tahun. Allahu Akbar. Tapi antara yang anak saya suka sebut, teringat dekat Toki. Sebab Toki selalu suruh baca Al-Fatihah. Teringat dekat Toki. Yang dia ingat adalah ilmu yang dia dapat. Padahal Toki dia belanja kat askrim bila balik kampung, belanja juga makan tu makan ni. Tapi dalam bab ilmu, dia jadi ingat. Toki selalu tanya sifir. Kadang sifir 2 kali 2 berapa? 4 kali 4 berapa? Saja dengan budak-budak. Tapi kadang kita hanya berikan kenangan apa? Bab-bab dunia sahaja. Apa salahnya jadi buku yang ringkas ini ataupun buku apa-apa? Ni Wan nak cerita ada kisah Abu Dhamdham ni. Cuba cari, saya tak ingat bab ke berapa, kisah sedekah yang telah diterima oleh Allah. Sedekah Abu Dhamdham. Nanti cari dalam ni. Yang mana dia bukan sedekah dengan RM1, bukan sedekah dengan harta, sebab dia miskin, tak ada sebiji kurma pun. Tapi Nabi Muhammad diberitahu oleh Allah melalui malaikat Jibril, sedekah Abu Dhamdham Allah telah terima. Dia hidup lagi, Allah dah beri perkabaran sedekahnya diterima oleh Allah.